嗨，巴克纳斯康巴尼，新马斯康提古努特拉，我那给那新马斯康提古尼比迪尼巴克隆，查克索，我那比蒙迪康巴尼上提古迪上曼尼嘛，我那给那新马尼新啊，巴尼克新啊，Mr. Jobs TV YouTube channel 空，我那给达尼比迪迪奥尼嘛，斯康提尼 comment 过，拉贝啊，我 comment 了没有？啊，这个就是别把就，那是别把就，你给他 comment 你们 reply 给俺。没呢，那把 comment 让那个 belong in 可惜了。啊，你给他这个那个，那别把那个，把那那个不，你们呢？我比迪克拉贝侬那什么，他们克拉贝尼申请了不懂，我他们克拉贝着，没呢？比迪蒙克光啊。Ah, sekarang ni komen kerja apa nak cari cincin? Wan, wah video kau mah, salang capot kau ini udah, salang capot aja. Wah video kau mah. Anjiu changsa tapi upload kat nak cincin lah semang. Anjiu mat matnya, mana ya video kau? Anjiu changsa apa yang semua ni? Semang komen kat apa? Komen kat cincin. Wah, sekarang kita menjangkau. Tak cakap tak, mungkin ni semang kau. Komen kita bah video kita tak cakap nama gen yang kadung si video kau abang. Cakap sekali, aru mandirang bah. Namun kita semua dia wah mangku. Subscribe tak cina, tak cakap cina. Baik deh, acuan kita aja, bagaimana? Cunan ini sekarang tak tahu ni mana? Anjing cunan ini takkan tak nak mau absen deh. Bagaimana? Tak cakap cina, anjing tak cakap nak sing cina, tak cakap tak lulu na. Mira, ada tips pelan dia nak tak? Kau nak aku? Anak cina kita mari buat kau nak tak? Bagaimana? Semang aku tidak cakap lagi. Banyak aku deh, nak semang ba. Kami tak cakap ni kemat ni. Coba di tak gen, baju gen lagi. Nak semang aku cuci ya komen aku abengnya, video aku abengnya. Anjing jol jol komen aku yang sekena hai. Number one, iwan komen kat tengah. Sing Frank Cishim channel ni apa komen kat temu. Namijok tip topan baju. Anjing cakap deh, baju hai. Namun aku deh, ang ni channel ku ba. Tak cakap apa bune. Belum ini nak kusuk ah. Ah, nak ini komen ke atas ni. Tepen YouTube orang tak lalu pe YouTube orang ni nak komen aku accept cemo. Mainan nubah kusuk deh, ni dekat tak perang ko. Ni bangat tang deh, yang tak komen orang nan kusuk ah. Mainan tak komen kun kusuk ah. Nak semua aku tak cakap naba. Sudah dapat naba mak gen mo. Metel biar nak ini komen nan tau. Dengtang komen nuna ibas kena mo. M Cishim TV, wa komen kata. Namijok like simbol ni mo. Namijok niat dah nak kuba, hai ang kuba, wah kima bi, canggih ni, kima bi, baik ba, nak simbol kau ni, komen kat temu, nak metel biar nak ni aku komen kat tanya ba, anga nak ba komen aku macam si, longin ang ni kat tunggis kena, kat ses lo, ni mungkin hai ang kuba, ni kan ya, tak cakap kian, main nak cakap kau ngalat kian, kau kau nak ni tak cakap naska, aru tak lulu naska, anga dapat tiba, tak cina mu, oh Kepun kuisnya ibas kena nombor tiga na. Virus mara. Like paksa sudah patok bro. Ang cibar yang ini sudah pat pabu ne. Nyakannya. Kak saya takut deh bro. Ah nampi ha? Nampi komen lah. Like paksa sang kuih mana mu? Sudah patok naro. Ang ini cengko. Nampi. Hey mana? Ang cibar yang ini sudah pat pabu ne. Kak saya takut deh nyakannya. Mana nak aku kak saya takut orang sudah pat tani mana nak aku kak saya takian sudah pat kian. Betul biar mu. Nampi sudah pat tani na. Tahu nombor puluh na. Jojol yang sekena. Ah cangkem official. Ang kuba tak cakap buda. Nah ni mah. Tak cakap kian, mana tak cakap cua, tak cakap kian. Ang nak komen kat cuma ibu tak cakap nang gue badi. Ang komen kat sekali. Tak dapat itu perang dia. Tapi komen tadi ni sekarang kita komen tak perang pun nak sekian. Mana ngah? Tak sekian tak sekian semua. Tahu number five pun yang sekian. Matthew blogs ni gue bah. Komen kat dia. Nam bijuk like simbol nak. Hai ang kuba nam nak kudi. Nah ni. Matthew biar nak ni komen kat tanya nama. Nam bijuk ni yang ni video ku nam nak kena dia. Imana like simbol ku nak Hai ang kuba nam nak kudi. Nah ni. When Nampak tak? Mainan kita malis kaku, pins kaku, acis kaku. Nampak yang tak cakap macam cina, tak cakap kianmu, acis kaku ni main watkan. Nombor 6 juga. RKMN Marak komen kata, hi, suat cuk, hai, angku ba. No. Ya, suat tahan angku, kat supli. Angga, yang getil pelang hati ni suat tanah. Demna, hai, angku ba, ni kan ni. Iku kama suat cakap, getil tu ni, ni saya go. Mekuai, dung cuma suat lagi nama ba. Jajin juga, iku suat lagi mu. Cakap nak udin. Baik, mati dia nak niat komen lah. Demna, nombor 7, Bintus Sangma Mix komen kat tengah. Nak kuba ke atuk. Hai, ang kuba ni kan ya. Ang kuba ke atas na. Jikun maksud mandi subscribe ke atas na. Imna bi kuba ke atas kakak kan ya. Kakak kat kian metel biar nak ni komen apa. Sakan tikun metel biar ingat. Number 8. Nek ceng merong TV. Wa komen kat ta. Cak, tak cakat ta. Nak kuba. Yep, hai, ang kuba. Tak cakat. Tak cakat ta. Friends. Ni kan ya. Nah, udah. Ang kuba tak cakat tahanan. Mau ini. Ya, ini untuk friends. Untuk friends yang ini. Hai, ang kuba tak cakat tahanan. Tak cakat kian, jadi nang juga. Mekcing long kiri. Cik cakap tak cakat tahanan. Ang kuba tak cakat tahanan. Number 9. Luin Free Fire. Nam bijuk, sekti patuk. Ya, ciba. Nam nekude ang kuba. Ni, mama. Ni kan ya. Metel biar nak ni kumina. Ya, ciba nam nekude ang kuba. Ni, mama. Tak cakat kian, anggli. Nak ni kumina metel biar. Daun. Next kumin. Fatik baru. Kak sujuk bro, sudah patjuk nih. Hai, angku ba, nam neku di bro. Tela nak nih kak sun kali nang nih video angku. Sudah patjuk nih, nih kan ya. Angku sudah patjuk nih, sudah patjuk nih.
Dan hai aku kan kutip tu. Dan nak tak banyak macam. Tapi aku aru bazan dapat aku main gitu kan. Eh mana ya sah? Dal ni komen nang deh. Mengcekung kusana nak bayar. Semang cekcik niang anina nak semang kemakun mati lah. Mana kan dekat tepi langkah. Selain tak banyak langsungnya. Di ba? Ya komen kong lah. Antiu cang sedap deh. Tak banyak dalun ni cang cing lah. Ini nak semang ni cekcik video langkah nisyon ini nak sekan kemati lah. Bye bye.